pada edit. Ada, tengoklah kalau perlu edit, kita edit lah. Kalau tak, kita just up as it is, ya. Saya malu. Orang kena muka datang, abang balik, abang ni kan. Abang, akak. Sekarang TikTok lagi ni. Lagi major sekarang. Abang balik ni Senawati. Dah berapa lama meniaga, bang? Dari sekolah rendah lah. Rendah. Tapi tak boleh cakap berapa lama, nanti tahu umur berapa kan. Sebab ikut daripada ayah kan. Dari zaman pun lah. Bisnes turun temurun. Dari ayah. Adik-adik lah sekarang.